apa yang kita kata terkena musibah. Musibah boleh jadi anak kematian, boleh jadi sakit, boleh jadi susah hati, boleh jadi kehilangan, boleh jadi tak sihat, boleh jadi berpisah, boleh jadi bergaduh, boleh jadi tak sampai impian, boleh jadi apa-apalah yang macam-macam. Sebab bila kita cakap pasal musibah, artinya apa saja yang kita tak nak. Apa saja yang kita tak sedia untuk menerimanya. Apa saja yang kalau kita terima, kita tak gembira sangat. Ya Allah, sakit gigi ni, ya Rabbi. Baru sakit gigi je. Tapi gigi tetap sakit walaupun kamu tidak terima. Betul? Ini yang kita nak kena bangun keyakinan sungguh-sungguh, kerana Allah tetap bagi. Allah tetap bagi apa yang kamu tak suka itu. Maka kalau kita sedar balik, kita katakan, kalau kita mengambil, pertama kita ambil nasihat Imam Syafi'i dulu, minta maaf banyak. Jadi kita katakan, kekuatan yang nak diangkat, kita dah tahu, semua benda yang kita tak suka itu kita anggap musibah. Kita anggap benda yang kita tak setuju lah tak jumpa, kita tak nak lah jumpa, kita tak gembira lah kalau jumpa. Tapi kalau itulah yang dikatakan qada dan qadar Allah, kamu tidak ada pilihan, kata Allah. Kamu tidak ada pilihan kecuali melaluinya. Ini yang kita nak katakan balik, bahawa selagi langit berlangitkan apa yang ada, sebagai bumi Allah kita pijak, kita tidak mampu lari dari apa yang telah diqadakkan oleh Allah. Sebab itu rukun iman yang terbesar adalah, atau yang terakhir adalah percaya kepada qada dan qadar Allah. Maknanya kita ini adalah alat yang diremote oleh Allah. Allah yang cipta, Allah yang tahu, Allah yang programkan, Allah yang jadualkan, Allah yang tentukan kita ke mana hari ini, esok ke mana dan ke mana. Dan Allah juga yang tentukan rezeki kita, Allah juga yang tentukan kematian kita. Maka jika terdapat musibah anak sakit, musibah suami sakit, musibah isteri sakit, itu namanya musibah. Walaupun kita tak berkenan, tapi dia datang. Allah kata yang tentukannya bukannya kamu, yang tentukan adalah aku. Yang tentukan adalah aku. Maka orang yang senang-senang itu pun, kadang-kadang senang itu juga jadi musibah. Sebab itu Allah kata jadi istidrat. Jadi perkara yang menyesatkan. Ini yang kadang-kadang kita tak perasan. Kita tengok orang tu tak solat, orang tidur lentang bukang tapi rezekinya melimpah-limpah. Kita kata, ya Allah, aku yang hari-hari sujud hari-hari rokok ni, rezeki sakit sangat. Allah bagi tahu, aku nak limpah kat dia sampai dia sesat-sesatnya. Sampai dia tiba-tiba terperajat apabila kematian datang dengan tiba-tiba. Sebab itu doa kita, ya Allah, itu Tuhanku, jangan jadikan kematian itu tiba-tiba, ya Allah. Nanti aku tak sempat taubat, ya Allah. Oleh itu hari-hari taubat, bangun 2/3 malam, solat taubat, minta dengan Allah. Sebab kita tak tahu kita mati bila. Betul? Mari kita tengok kata-kata nasihat. Nasihat pertama yang nak kita bincang ialah nasihat yang dibekalkan oleh Imam Syafi'i. Macam mana Imam Syafi'i memberikan nasihat yang paling mudah ataupun yang paling ringan kita kata. Tetapi disebut, tapi mungkin susah untuk diamalkan. Namun begitu, ilmu tanpa amal kosong. Amal tanpa ilmu sesat. Maka sebagai hamba Allah, kita tak ada ruang pilihan. Kamu nak ikut ke tak nak ikut? Aku nak dengar je ni. Aku nak tengok je Umi Rubiah dekat WhatsApp, dekat apa kita kata Facebook ni. Aku tak kisah apa dia cakap. Jangan. Itu akan menimbulkan satu masalah besar nanti. Allah kata, aku bagi kamu ilmu, kamu tak berubah. Macam juga aku bagi kamu makan, kenapa kamu tak nak makan? Aku bagi kamu baju, kenapa kamu tak nak pakai? Kita ditanya nanti dan malaikat akan jadi saksi. Yang menonton kita ini bukan sekadar kita. Tapi malaikat ada kiri kanan kita. Sebab itu Umi sangat takut apa yang Umi cakapkan. Takut salah. Sebab itu minta doa dengan Allah. Ya Allah, bimbing kami, tunjuki kami, ya Allah. Tambah kami dengan ilmu-Mu yang tersembunyi, ya Allah. Sebab itu kita nak mulakan dengan doa. Kita nak mulakan dengan syukur. Nak dulu mulakan dengan selawat. Kerana dengan selawat itu saja sudah merawat banyak benda. Bukan sekadar tanda cinta kita. Bukan kerana tanda cinta kita sahaja yang menyebabkan kita ingat Rasulullah. Tak, selawat itu bunga-bunga cinta je. Jadi kalau susah hati selawatlah banyak-banyak.
Kalau kamu selawat sekali pada Rasulullah, Allah selawat 10 kali pada kamu. Aku angkat 10 darjat. Aku ampun 10 dosa. Aku ringankan semua 10 beban. Ini contoh. Maka sekali lagi jangan merasa bahawa kalau susah itu mesti jumpa pakar, pergi jumpa spesialis, mesti jumpa orang tu, jumpa orang ni. Jumpa Allah dulu. Report dengan Allah dulu. Buat temu janji dengan Allah dulu. Mengadu dengan Allah dulu. Merintih dengan Allah dulu. Menangis dengan Allah dulu. Ini kita kata kaunselor terbaik. Okay? Kalau bukan dengan Allah, dengan siapa? Kerana Allah yang maha mendengar. Kalau orang lain tak dengar ke tidak? Nak dengar ke tak? Dia sekali dia dengar, 2 kali dia dengar. 3 kali aku dah jemu dah dengar masalah kamu ni. Sebab itu orang yang dipilih Allah untuk jadi kaunselor, it's not easy. Hari-hari ceritanya mendengar masalah orang. Kalau dia tak boleh nak handle, Allah tak pilih dia. Okey, sama jugalah kalau doktor yang jadi pakar doktor sakit jiwa tu. Hari-hari jumpa orang sakit jiwa. Kalau dia tak sihat jiwa, dia tak boleh mampu nak urus orang tu. Maka sekali lagi jangan ambil mudah. Jangan ambil mudah semua tugasan yang Allah sudah pilihkan untuk kita. Kalau kita dipilih untuk jadi isteri, maka berbahagialah dengan pilihan itu. Berbahagialah jadi isteri. Kerana pilihan itu adalah pilihannya Allah. Dan isteri merupakan tiket paling besar untuk dapat syurga. Kamu masuk ikut pintu mana? 8 pintu syurga, kamu pilih mana pintu kamu ndak. Masya Allah. Tapi isterinya isteri macam mana? Isterinya isteri soleha. Isterinya dekat dengan Allah. Isterinya rindu Rasulullah. Isterinya ibadahnya setengah mati. Isterinya menjaga marwah. Isterinya menjaga suami. Isterinya menjaga anak jadi nak soleh-soleha. Isterinya menjaga ibunya, kerana salah satu daripada kunci syurga itu adalah dari ibunya, satu lagi dari suaminya. Ini kekuatan-kekuatan yang nak angkat. Bukan main sebut bilik isteri saja jadi tak. Sebab itu jadi isteri pun kena belajar, jadi suami kena belajar, kena tambah ilmu. Kalau tak tambah ilmu, kita tak boleh berubah. Sebab itu, Mi kata satu daripada tujuan kenapa sembang petang ni dipanjangkan, ataupun diteruskan walaupun dah habis berkurung-kurung orang dah boleh keluar, kerana Umi merasakan ini sebahagian daripada jalan untuk membantu semua yang sudi bertemankan Umi ini berubah. Kalau tak boleh ubah orang, ubah diri sendiri. You can't change people unless you change. Okay, terima kasih. Assalamualaikum, salam pada semua yang sempat hadir. Okey, ya, maknanya ada banyak nama-namanya yang ada, ya, dan sebagainya. Ada yang sempat disebut, ada yang tak sempat disebut. Kata Muhammad Hakim katanya. Maka kekuatan, selamat datang. Maka kekuatan yang kita nak bangun ialah kekuatan bagaimana kita nak mengubah diri dengan sedikit ilmu yang kita dapat dari sembang petang ini. Daripada ustaz-ustaz, daripada tazkirah-tazkirah. Okey, walaupun kita tidak dibagi sijil macam sijil SPM, tidak dibagi sijil macam sijil PMR, tetapi sijilnya Allah bagi, sijil itu lebih mahal. Rasulullah tak ada ijazah, tak ada sijil, tapi bila Allah endorse, dia hambaku, dia utusanku, tak ada siapa boleh lawan. Tak pernah pergi sekolah, tak pernah belajar, tapi pandai semua. Yakinlah itu. Sebab itu sekali lagi, mari kita bersama-sama. Imam Syafi'i kata apa? Kalau musibah itu sebahagian daripada tali yang terhubung dengan Allah. Tali yang terhubung dengan Rasulullah. Sebab itu kalau kita baca semua kehidupan para utusan Allah, tak ada yang senang tenggang kangkung. Tak ada. Semua susah-susah belaka. Semua sengsara belaka. Tak ada yang goyang kaki. Tak ada yang makan bersila kecuali Nabi Sulaiman. Okay? Sebab Nabi Daud itu raja yang besar. Maka anaknya Nabi Solomon. Nabi Sulaiman mewarisi tahta kerajaan yang kaya raya. Dia pula Allah lantik jadi Nabi. Jadi dialah je ulama', dialah umara', dialah pemimpin agama, dialah pemimpin negara. Bila ayahnya mewariskan harta yang sangat banyak, bila Allah juga lantik dia sebagai Nabi, maka gabungan itu membuatkan agama ini ataupun Allah itu jadi sangat-sangat besar dalam kehidupan. Sebab itu Ratu Balqis tersungkur sujud mengakui adanya Tuhan, sebaik saja sampai ke istananya Nabi Sulaiman. Bila dia melihat tahtanya ada di rumah Nabi Sulaiman, dan kita kata melalui sebuah lantai yang di bawahnya ada ikan-ikan yang berenang,
Ratu Balkis ingat kata itu ada air, maka dia angkat bajunya. Nabi Sulaiman kata jangan angkat, ini kekuasaan Allah. Ada ikan di bawah tapi kita masih boleh berjalan di atas. Ini nikmat-nikmat yang Allah bagi. Akhirnya Ratu Balkis sujud, akhirnya masuk agama yang ditentukan oleh Allah, meredai Allah, percaya kepada Allah, tidak lagi percaya kepada matahari dan sebagainya. Ini kekuatan-kekuatan yang ada pada Nabi Sulaiman. Mari kita pergi tengok balik tajuk kita ini. Okey. Kalau kita kata Imam Syafi'i kata apa? Okey, kalau kita ditimpa musibah hari ini, semalam, kemarin. Ingat dulu kita dah pernah bincang 3 hari paling penting. 1 semalam, 1 hari ini, 1 esok. 3 hari paling penting ini menentukan musibah yang kita lalui itu akan kurang atau musibah itu akan membuat kita terperosok. Okey, kalau musibahnya semalam. Musibahnya semalam kita lalui dengan tenang, kita berusaha semampu mungkin, kita minta dengan Allah, kita minta nasihat dengan orang-orang yang kita percaya, maka pasti hari ini kita jumpa hari yang lebih tenang. Kalau hari ini jumpa hari yang lebih tenang, kita sempat merancang. Kita sempat membayangkan bahawa hari esok itu hari yang lebih baik. Sebab itu 3 hari itu besar kaitannya. Kalau semalam menangis, tapi sampai hari ini menangis, kemungkinan besar esok pun menangis juga. Tapi kalau semalam sudah cari penasihat, sudah belajar, sudah baca surah, dah baca Alam Nashrah, sudah baca la haula kata illa billahil azim, sudah selawat banyak-banyak, sudah baca Waqiah, sudah baca Al-Mulk, sudah baca Ar-Rahman, sudah baca Yasin, habis semua dah baca. Mengadu terus dengan Allah, ya Allah aku bertawassul dengan surah ini untuk dapat senang hati ya Allah. Okay, aku berserah kepadamu, aku mohon kepadamu melalui surah yang aku baca ini. Aku bertawassul kepadamu dengan surah yang aku baca. Surah yang aku baca ini surah yang paling baik, surah-surah pilihan. Maka kurniakan aku hadiah setelah membaca surah ini, disebabkan kehebatan surah ini untuk aku senang hati. Itu sebahagian dari cara. Kalau semalam buat, hari ini mesti dapat. Sebab Allah dah janji, siapa menyerah pada aku, siapa minta dengan aku, garanti dapat. Dan yang kedua, bila dikatakan, bila kamu membunuh semalam, maka hari ini kamu akan luka. Bila hari ini kamu luka, besok kamu akan sengsara lagi. Tapi kalau semalam kamu sudah bahagia, kamu sudah berusaha, kamu sudah mohon dengan Allah, kamu sudah munajat dengan Allah, pasti hari ini Allah bagi pertolongan. Bila hari ini Allah bagi pertolongan, pastinya esok ada ruang untuk merancang hari yang lebih baik.